Next adalah reciprocal function. So reciprocal function dia punya basic function. Basic function dia adalah sama dengan y equals to 1 over x. Okay, ataupun fx sama dengan 1 over x. Kemudian basic graph dia adalah macam ni. Okay, basic graph dia. Okay, so ini adalah kita punya x axis dan y axis. So reciprocal function ni, okay, dia graph dia adalah macam ni. Ini dia akan pergi dekat y, okay, menghampiri y, dan ini pun dia akan pergi menghampiri x. Sama juga dengan sebelah sini, dia menghampiri x, kemudian dia menghampiri y. Baik, kalau kita tengok kat sini, ini ni dia akan menghampiri, okay, dia makin dekat, makin dekat, makin dekat, makin dekat, makin dekat, makin dekat, tapi dia tak akan pernah bersentuh dengan x. Okay, dia macam kamu punya x lah kan. Okay, makin hari makin dekat, makin hari makin dekat, tapi tak mungkin akan bersama, gitu. Okay, so ini macam kamu punya x lah, dia makin dekat, tapi dia tak akan cross x axis tu. So ini line yang dia tak akan cross ni, baik, line yang dia tak akan cross ni kita panggil dia asymptote. Okay, line apa? Line yang dia tak akan sentuh, line yang curve ni tak akan sentuh, itulah kita panggil asymptote. Okay, so asymptote di sini adalah line ni, line y equals to 0 ni adalah asymptote. Okay, sama juga dengan dekat sini. Okay, kat sini, ni macam kamu punya x lah ni. Okay, dia makin dekat, tapi tak akan bersentuh sampai bila-bila. So line ini y equals to 0 ni, okay, line y equals to 0 ni adalah kita punya asymptote. So kena tahu. Okay, so sekarang ni bagi graf ni kita akan ada asymptote dekat x equals to 0 dan juga y equals to 0. Kalau tak tahu asymptote tu apa, ingatlah kamu punya x. Okay, so hashtag ouch. Baik, sekarang ni kita akan pergi kepada contoh yang pertama. Katakan y equals to negative 1 over x. So kalau kamu ingat, ini adalah negatif di luar function. So dia akan flip at x axis. Baik, so macam mana? Okay, graf asal dia adalah macam ni. Bila flip dekat y axis, anggap ini cermin, so dia akan flip macam ni. Okay, so graf kamu sekarang adalah yang inilah, yang warna merah ni. Baik, kita tengok dia punya range dan domain. Okay, domain dan range. Baik, domain biasanya kita akan tengok dekat x axis. So ini adalah kita punya x axis ni. So apa yang paling kiri sekali, ataupun kat sini apa yang paling kiri sekali? Negatif, infinity. Kemudian kalau kita tengok ni, dia tak akan sentuh pada line x equals to 0. So ini dia akan jadi kosong, not included. Kemudian dia sambung balik dekat sini. Okay, so union 0 until infinity. Itu adalah dia punya domain. Baik, macam mana dengan kita punya range? So range kita akan tengok pada y axis ataupun vertical. So apa yang paling bawah sekali ni? Dia adalah negative infinity. Kemudian dia sama juga dengan domain, dia tak akan sentuh x equals to 0 ni. So dia akan jadi sini kosong, not included. Kemudian union 0 until infinity. So itu adalah dia punya domain dan range. Okay, contoh yang kedua, katakan kita ada 1 over x plus 1. So kalau kita compare, kita akan ada apa? Fx plus c kan. So ini maksudnya dia akan naik atas satu unit. So graf kita adalah macam ni, asal dia, basic graf dia macam ni. So bila naik atas satu unit, basically kita akan gerakkan dia punya asymptote. Asymptote y equals to 0, iaitu di sini ni. Okay, iaitu di sini
kita akan naikkan 1 unit. So dia akan menjadi macam mana graf dia? Dia akan jadi macam ni. Okey, ini graf dia. X, Y. Okey, kita akan buat line yang putus-putus ni. Okey. Kemudian kita akan lukis macam biasa. Cumanya sekarang ni line merah ni tak akan sentuh yang putus-putus ni. Okey, sebab ini adalah kita punya asymptote. Kemudian untuk yang sebelah sini dia akan jadi macam ni. So ada x-intercept tak? Ada. Okey. X-intercept dia adalah dekat sini. So kita kena kira. So kita punya function apa? Y equals to 1 over x plus 1. Jadi nak cari x-intercept, dia adalah apabila y equals to 0. So 0 equals to 1 over x plus 1. So 1 over x equals to negative 1. 1 equals to negative x. X equals to negative 1. Meaning that dekat sini adalah negative 1. Okay. Dan ini tadi 1. Okay. Asymptote dia naik 1 unit. Kemudian domain dengan range. Okay. Domain dan range dia macam mana? Baik. Domain kita akan tengok pada horizontal line ni. So dekat mana yang paling kiri sekali? Kiri sekali adalah negative infinity. Kemudian ingat, dia tak akan sentuh pada line x equals to 0 ni. Okay, dia tak akan sentuh ni. Ini pun dia tak akan sentuh. So dia akan jadi kosong kat sini. Union 0 until infinity. Kemudian untuk range. So untuk range, kita akan tengok pada vertical. So vertical yang paling bawah sekali apa? Negative infinity. Kemudian dekat mana yang dia tak akan sentuh ni? Okey, dia tak akan sentuh dekat sini, iaitu pada line y equals to 1. So sini kita akan tulis 1. Union 1 sampai infinity. Okey, sebab apa? 1 ni dia tak akan sentuh. Okey, ingat 1 ni adalah kamu punya x. Dia tak akan sentuh ni. Okey, tak akan bersama sampai bila-bila. Baik, kita pergi kepada contoh yang seterusnya. Katakan kita ada y equals to 1 over x minus 3 plus 1. Okey, macam mana nak buat? Baik. Yang ini adalah constant dalam function. Yang ini di luar function. So yang ini dia akan pergi ke kanan 3 unit. Macam mana nak tahu? X minus 3 equals to 0. So x equals to 3. So ini positif, dia akan pergi ke kanan 3 unit. Yang ini dia akan naik atas 1 unit. Baik, so graf yang basic dia macam biasa adalah macam ni. Kemudian dia akan pergi ke atas 1 unit. So kita gerakkan dia punya asymptote 1 unit. Jadi dia akan jadi macam ni. Ini x, ini y. Okey, dia akan naik 1 unit. So kita akan gerakkan dia punya asymptote ni. Ini akan jadi 1 unit. Kemudian dia bergerak ke kanan. So bila bergerak ke kanan, kita gerakkan asymptote. So dia akan jadi macam ni. Okay. So ini adalah asymptote y equals to 3. Ini 3. Ini adalah asymptote x equals to 1. Kemudian apa nak buat? Kita lukis saja tanpa menyentuh asymptote ni. So dia akan jadi macam ni. Kemudian yang ini dia akan jadi menghampiri macam ni. Kemudian kalau kita perasan di sini adanya y-intercept dan x-intercept. So kita kena kira. So x-intercept adalah apabila y sama dengan kosong. So kosong sama dengan 1 over x minus 3 plus 1. So 1 over x minus 3 equals to negative 1. So 1 equals to negative 1 times x minus 3. So 1 equals to negative x plus 3. So x equals to 3 minus 1. So x equals to 2. So sekarang ni kita ada x-intercept kita adalah 2. Kemudian y-intercept kita adalah x equals to 0. So y equals to 1 over 0 minus 3 plus 1. So ini adalah sama dengan 1 minus 1 over 3, which is equals to 2 over 3. So 2 over 3 dekat sini. Logik ke tak? 2/3 lagi kecil daripada 1.
dan 2 ni lagi kecil daripada 3. So kita punya graf ni logik. Kemudian untuk domain dan range. Baik, apa domain dia? Apa yang paling kiri sekali? Negatif infinity. Kemudian dia tak akan sentuh line apa ni? Line y sama dengan 3 di sini kan. So ini letak 3. Union 3 sampai infinity. Kemudian range. Range, apa yang paling bawah sekali ni? Negatif infinity. Dan dia tak akan sentuh line apa ni? Dia tak akan sentuh line 1, x equals to 1. So 1 sini. Union 1 sampai infinity. So selesai untuk reciprocal. Baik, saya akan bagi satu contoh lagi yang melibatkan flipping. Katakan kita ada y equals to negative 1 over 3 minus x plus 1. Okay, so apa yang kita perasan dekat sini? Apa kita punya transformation? Yang pertama adalah flip. Flip ni di luar function. Okay, di luar function. Ini function dia. So ini di luar function. So dia akan flip at x axis. Ini dia akan pergi ke mana ni? Okay, x 3 minus x equals to 0. So x equals to 3. So dia akan pergi ke kanan. Okay, so ke kanan 3 unit. Tetapi kalau kita perasan depan x ni ada negatif. So dia akan flip lagi dekat y axis. Okay, dia akan flip. Di luar function ada negatif. Di dalam function, okay, function dia adalah 1 over x. So bila di dalam function, negatif di dalam function dia adalah bentuk negatif x macam ni. So kita ada satu kat sini. Okay, so flip at x axis, flip at y axis. To the right 3 unit. Satu lagi adalah up 1 unit. Okay, so kita lukislah. Baik, so basic graph dia adalah macam ni. Kemudian dia flip at x axis. So flip at x axis, anggapkan x axis ni adalah cermin. So dia akan jadi macam ni. Okay, kemudian dia flip lagi sekali. Ingat kalau ada flip, kita dahulukan flip dulu sebelum kiri, kanan, atas, bawah. So sekarang ni adalah flip at y axis. Anggapkan y axis ni adalah cermin. So dia akan flip ke mana? Dia akan flip ke sini. Meaning that kita akan dapat bentuk yang sama dengan original. Kemudian yang next adalah pergi ke kanan dan pergi ke atas. So kita akan gerakkan dia punya asymptote. So pergi ke kanan 3 unit. So asymptote dia akan pergi ke kanan 3 unit. So sini adalah 3. Kemudian pergi ke atas 1 unit. So kita akan gerakkan dia punya asymptote 1 unit. Kemudian kita akan lukis. Lukis apa? Yang ini yang kita dah flip dah tadi. So dia akan jadi macam ni. Okay, ini tak betul sikit. Okay, betulkan. Okay, ada x-intercept dan y-intercept tak? Ada. Ini x-intercept, ini y-intercept. So kita kena cari. So x-intercept adalah apabila y sama dengan 0. So 0 equals to negative 1 over 3 minus x equals to 1. So 1 over 3 minus x equals to 1. So 1 equals to 3 minus x. So x equals to 3 minus 1, which is equals to 2. So sini adalah 2. Kemudian y-intercept adalah apabila x equals to 0. So y equals to negative 1 over 3 minus 0 plus 1. So equals to negative 1 over 3 plus 1. So equals to 2 over 3. So 2 over 3 dekat sini. Okay, sini adalah 1 tadi. So kita punya ni dah logik dah. Okay, kita punya x-intercept dan y-intercept dah logik dah. Okay, so untuk domain, apa yang paling kiri sekali? Paling kiri sekali adalah negative infinity sampai dekat mana yang dia tak akan sentuh? 3. Okay, dia tak akan sentuh line x sama dengan 3 ni. So kita letak 3 kat sini. Union 3 sampai infinity. Kemudian range, yang mana paling bawah sekali? Negative infinity. Kemudian dia tak akan sentuh line y equals to 1. So sini 1, union 1 sampai infinity. So selesai. Okay, so ini adalah reciprocal. Untuk square root saya akan pergi kepada next video. Okay, itu sahaja. Thank you guys.